Dan atta. Det må ingen fuga kan få igen. Bredau. Kufet tanga tangkobi. Fodjeria. Ada orang utara noi. Kata tu mereka tolak tokei. Kita tokei yang mesti pulang ni tak. Ya fuga malam mah. Berani lepas itu. Aduh. Aduh tokei tangga tahe. Berafi tahu muka tau. Kapal lagi si mor. Tunggu tak fai tak ikan awak. Yang mati koi, oh ya we. Ayah korea tu kita uhai puri he ni. Kek kita umah apa pemai. Boton we tengah tak ni kita okeh. Temu ni awani, ia mau kuku pemai lah.